Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ila hadratin Nabiil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa khususan ila hadhihi niyat al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد. Sedang jemaah muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, sama-sama kita merafa'kan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita hidup di atas muka bumi Allah taala ini, kita ada sifat sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala yang sentiasa mensyukuri ke atas nikmat yang telah Allah taala kurniakan kepada kita. InsyaAllah pada malam ni Ustaz akan nantikan kuliah yang sepatutnya dihadiri oleh Profesor Wan Fatah, tetapi disebabkan beliau tidak dapat untuk merentas negeri, jadi Ustaz akan isilah kekosongan pada malam ini insyaAllah. Apa yang ingin Ustaz kongsikan pada malam ini berkaitan satu pesanan nasihat daripada Al-Imam Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala. Imam Hasan Al-Basri menyampaikan kepada kita satu pesanan berkaitan tentang hukuman bagi orang yang terlalu cinta kepada dunia. Kata beliau, man arada dunya wa ikhtaraha 'ala al-akhirah عاقبه الله بست عقوبات ثلاث في الدنيا وثلاث في الآخرة. Kata beliau, siapa yang memburu kesenangan dunia, yakni mencintakan kepada dunia dan lebih memilihnya daripada akhirat, beliau menyebut nescaya Allah Subhanahu wa taala akan menghukumnya dengan 6 bentuk hukuman. Thalathun fid dunya, kata beliau, 3 hukumannya akan ditimpakan di dunia, wa thalathun fil akhirah, dan 3 hukuman lagi Allah Ta'ala akan timpakan bagi golongan tersebut pada hari akhirat. Jadi insyaAllah pada malam ni sekitar 30 minit kita akan membicarakan tentang hukuman bagi orang yang terlalu mencintakan dunia. Orang yang meletakkan matlamat kehidupan mereka untuk mengejar dunia semata-mata. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, Ustaz buka terlebih dahulu tentang dunia ini bila mana Allah Ta'ala rakamkan dalam ayat Al-Quran, yang mana Ustaz pernah menyebut pada pagi tadi. Tuan-tuan dan puan-puan, Allah Ta'ala sebut dalam Quran satu surah yang namanya Az-Zukhruf, yang mana surah ini tuan-tuan dan puan-puan, Allah Ta'ala menceritakan kepada kita satu bentuk firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bermaksud perhiasan. Yang kalau kita jumpa dalam Quran nama surah Az-Zukhruf itu bermakna perhiasan. Dan perhiasan itu Allah Ta'ala gambarkan pada hambanya. Dan kita selaku hambanya pada hari ini mendapati perhiasan tersebut di atas muka bumi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Az-Zukhruf, wa zukhrufa wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya. Dan Allah Ta'ala ciptakan perhiasan daripada segi emas. Kalau kita renung tuan-tuan dan puan-puan, orang akan tergila-gila dengan emas. Nah, kalau kita tanya orang rumah kita lah, isteri kita tuan-tuan dan puan-puan, kalau boleh nak pakai emas tu, banyak. Kalau boleh nak mengumpul emas tu, kalau boleh banyak tuan-tuan sekalian. Kerana emas itu satu perhiasan yang sangat bernilai Allah Ta'ala hasilkan dekat dunia. Kemudian Allah Ta'ala sebut pada ayat yang sama, wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya. Akan tetapi perhiasan tersebut hanya kecantikan kehidupan dunia semata-mata. Cantik kamu memakai emas,
hanya cantik kamu di dunia semata-mata. Belum pasti lagi kecantikan itu akan digambarkan pada hari akhirat. Cantiknya kamu memakai pakaian yang mewah pada hari ini tidak semestinya menggambarkan pakaian itulah yang akan kamu bawa pada hari akhirat. Itu di antara gambarannya. Kemudian Allah Ta'ala menyebut tuan-tuan dan puan-puan, wa ma 'indallahi khair wa ma 'indallahi khairun wa ma 'indallahi khairun wa abqa. Allah Ta'ala menyebut pada ayat yang sama, dan kehidupan akhirat itulah yang kekal abadi bagi orang-orang yang bertakwa. Jadi pada waktu itu tuan-tuan dan puan-puan, seperti mana Ustaz ulang sekali lagi, bila mana pagi tadi Ustaz ada menyebutkan satu kisah yang terjadi kepada hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bernama Qarun. Ya, kita tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita tengok dalam Quran, Allah Ta'ala menyebutkan 3 manusia ini yang digambarkan sebagai manusia yang sombong dengan perintah Allah, yang digambarkan sebagai manusia yang tidak taat dengan perintah Allah. Bahkan 3 manusia ini Allah Ta'ala berikan hukuman di atas muka bumi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapakah 3 manusia tersebut? Yang pertama Allah Ta'ala sebut wa Qarun wa Fir'aun wa Haman. Yang pertama Allah Ta'ala sebut namanya Qarun. Dan yang kedua Allah Ta'ala sebut Fir'aun. Dan yang ketiga Allah Ta'ala menyebut dalam surah Al-Ankabut wa Haman. Ini 3 manusia yang Allah Ta'ala gambarkan sombongnya di atas muka bumi Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebab kekayaan yang telah dia miliki yang Allah Ta'ala izinkan. Sidang muslimin muslimat, tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan oleh Allah, mengikut sejarah, Qarun ini lahirnya pada zaman Nabi Musa alaihissalam. Yang mana pada sejarah awalnya Qarun ni tuan-tuan dan puan-puan tidak mempunyai apa-apa harta. Mudah untuk kita faham, Qarun ini seorang orang yang miskin, tidak ada harta. Tapi bila mana Allah Ta'ala berikan kepada mereka, kepada Qarun itu peluang untuk merasai kenikmatan dunia, merasai perhiasan dunia tuan-tuan dan puan-puan, sampaikan keluar daripada mulut Qarun itu satu kalimat, qala innama utituhu ala ilmin indi. Diberitahu, diisytiharkan kepada pengikutnya, aku kaya pada hari ini disebabkan ilmu aku. Aku hebat pada hari ini disebabkan kepintaran aku. Aku ada harta pada hari ini disebabkan kebijaksanaan aku. Sombongnya Qarun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai pada ayat itu Allah Ta'ala sebut walaqad ja'akum Musa bil bayyinat. 3 golongan manusia ini Allah Ta'ala hadirkan Nabi Musa alaihissalam untuk berikan dakwah, untuk sebarkan kebenaran. Nabi Musa alaihissalam menyebarkan kebenaran kepada Qarun. Tapi malangnya tuan-tuan dan puan-puan, Qarun itu sombong dengan kekayaannya. Allah Ta'ala sebut dalam ayat yang sama, fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Malangnya Qarun pada waktu itu sombong dengan Nabi Musa alaihissalam. Ya, tidak layan apa yang Nabi Musa alaihissalam bawa. Tuan-tuan dan puan-puan, pada ayat seterusnya, yang untuk kita kaitkan dengan topik pada hari ini tuan-tuan dan puan-puan, tentang hukuman yang terlalu, orang yang terlalu cintakan dunia, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضُ. Yang kita nak sebut yang terjadi pada Qarun pada waktu itu, وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضُ. Pada waktu itu Allah Ta'ala kenakan hukuman bagi Qarun. Allah Ta'ala tenggelamkan Qarun. Bumi pada waktu itu telan Qarun dan semua harta punya, tuan-tuan sekalian. Ya? Dan pada waktu itulah satu gambaran kepada manusia bahawasanya dengan kesombongan kamu itu, pada waktu itu Allah Ta'ala kenakan hukuman dekat dunia. Tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau kita melihat salah satu nama Asma'ul Husna Allah Subhanahu wa Ta'ala ada menyebut sebagai Al-Ghafur, Maha Pengampun. Kalau kita tahu tuan-tuan dan puan-puan, Maha Pengampun Allah Subhanahu wa Ta'ala ini kita tidak boleh samakan dengan Maha Pengampun manusia. Ada orang kata, Ustaz, saya ada seorang sahabat saya ni baik sangat hati. Contoh tuan-tuan sekalian, apa yang baik sangat hati itu tuan-tuan sekalian? Contohlah kita tanya lah, ada seorang sahabat saya ni Ustaz, dia ni kalau orang buat jahat dengan dia, dia cepat maafkan orang.
Dia tak simpan lama-lama, dia suka maafkan orang. Dia tak ada berdendam dengan orang. Dia suka beri kemaafan kepada orang. Itu manusia, tuan-tuan dan puan-puan. Kalau kita menyebutkan tentang maafnya Allah Subhanahu wa taala, lagi hebat daripada manusia tersebut. Tapi kalau kita merungkaikan kisah ataupun sejarah Qarun ini, yang mana seolah-olah Allah Ta'ala tidak dapat tahan dah kemarahannya, tuan-tuan sekalian. Pada waktu itu seolah-olah seumpama Allah Ta'ala tidak boleh menahan kemarahan Allah. Sampaikan Allah Ta'ala arahkan dan izinkan bumi untuk telan Qarun. Kerana apa, tuan-tuan sekalian? Kerana sombongnya Qarun dengan dunia. Kerana sombongnya Qarun dengan Allah Subhanahu wa taala. Kerana sombongnya Qarun dengan harta yang dia miliki. Jadi sebab itu pada waktu ini, walaupun tidak berlaku pada zaman kita, walaupun tidak berlaku pada anak cucu kita, walaupun tidak berlaku pada diri kita sendiri, kita kena ambil pengajaran. Jangan ada secebis sikap Qarun dalam hati kita. Iaitu apa, tuan-tuan dan puan-puan? Tamak dan riak dengan harta yang ada pada waktu ini. Dan salah satunya orang yang terlalu cinta kepada dunia. Jadi kita kembali kepada kupasan nasihat Al-Imam Hasan Al-Basri. Kata beliau, hukuman yang pertama bagi orang yang terlalu cinta kepada dunia, yang pertama, fa'amalun laisa lahu muntaha. Yang pertama, hukuman yang Allah Ta'ala berikan orang yang terlalu cinta kepada dunia, mereka ada sifat angan-angan yang tidak berkesudahan. Orang yang suka berangan-angan. Orang yang suka berangan-angan, mengelamun, tuan-tuan sekalian. Kalau aku boleh pakai kereta ni, seronok rasa. Ini tuan-tuan sekalian. Kalau aku boleh ada duit 1 juta dalam bank, seronoknya rasa dunia. Kalau aku ada rumah yang besar, contoh tuan-tuan sekalian, seronoknya. Orang yang tidak berhenti-henti dalam berangan, tuan-tuan sekalian. Ini salah satu hukuman yang Allah Ta'ala beri kepada orang yang terlalu mencintakan dunia. Ustaz, memang tak boleh berangan-angan ke? Tidak boleh, kerana kata ulama, itulah jalan buka untuk kamu mempersetujui hawa nafsu dalam hati kamu. Itu jalan yang kamu buka dalam hati kamu, yang kamu relakan hawa nafsu untuk diri kamu cinta kepada dunia. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kita boleh meletakkan matlamat untuk mencapaikan sesuatu, tetapi jangan terlalu melebih sampaikan kita melayari hawa nafsu kita terlalu lebih. Ini maksudnya. Orang yang terlalu kuat berangan ni, tuan-tuan sekalian, adalah orang yang melayani hawa nafsunya. Sedangkan Allah Ta'ala sebut dalam Quran, al-malu wal-banuna zinatul hayatid dunya. Ingat, harta kamu, anak keturunan kamu, zinatul hayatid dunya, perhiasan dunia semata-mata. Apa makna perhiasan, tuan-tuan sekalian? Satu benda yang tidak kekal buat selama-lamanya. Akan satu masa nanti, tuan-tuan dan puan-puan, apa yang kita pegang itu akan terlepas daripada tangan kita. Jadi apa yang kekal? Allah Ta'ala jawab pada ayat yang sama, wal baqiyatus salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Yang kekal adalah amal kebaikan kamu, takwa kamu kepada Allah. Ini yang kekal akan bawa kamu sampai ke liang lahat nanti. Jadi justru itu, tuan-tuan dan puan-puan, yang pertama, kita janganlah terlalu kuat berangan. Tuan-tuan dan puan-puan, kata Rasulullah SAW dalam sebuah hadis, dalam sebuah hadis, orang yang terlalu cintakan dunia ini memang akan timbul pada zaman kita. Kata Rasulullah SAW, sayati ala ummati zamanun, akan tiba satu zaman kepada umat aku, kata Rasulullah SAW, iaitu golongan yang pertama, kata Rasulullah, yuhibbuna ad-dunya wa yansawna al-akhirah. Orang yang terlalu cinta kepada dunia sampaikan melupakan akhirat mereka. Jangan pelik, tuan-tuan sekalian, kenapa hari ini timbul golongan macam ni? Kerana Nabi SAW dah beritahu siap-siap akan timbul satu zaman
yang berlaku kepada umat Nabi SAW, orang yang terlalu cintakan dunia sampaikan lupa kepada akhirat. Orang yang terlalu cinta kepada kekayaan akan sampai dia tu lupa kepada ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang berlaku. Justru itu tuan-tuan dan puan-puan, terkait dengan hadis yang lain, kata Rasulullah SAW supaya kita berhati-hati hidup di atas dunia. Kata Rasulullah, ad-dunya sijnul mu'minin wa jannatul kafir. Kata Rasulullah SAW, ad-dunya sijnul mu'minin. Dunia ini ibarat penjara bagi orang beriman. Dunia ini ibarat penjara bagi orang-orang beriman. Apa maknanya? Kita gambarkan kita hidup di dalam penjara. Hidup di dalam penjara ini terbataslah kita nak buat apa. Kita nak keluar, tak boleh. Kita nak berseronok dengan kawan, tak boleh. Kena duduk dalam penjara, tuan-tuan sekalian. Ikatlah kita kalau selama 2 tahun lah kita hidup dalam penjara tersebut. Kemudian kata Rasulullah, wa jannatul kafir, dan dunia itu seumpama syurga bagi orang-orang kafir. Jadi sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita melihat orang-orang kafir bebas melakukan apa saja yang dia nak hidup dekat dunia ni, sedangkan perkara tersebut tidak dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia anggap dunia ini sebagai syurga. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, dia boleh melakukan zina, dia boleh meminum arak contohnya, dia boleh menzalimi orang contohnya, dia boleh membuka aurat contohnya, seolah seumpama dunia ini baginya syurga. Dalam masa yang sama, itu bukan salah satu sifat orang-orang yang beriman. Jadi justru itu tuan-tuan dan puan-puan, kata Allah Subhanahu wa taala, yang pertama, kita kena, bila mana kita melayari kehidupan dunia ini, kata Khalifah Uthman ibn Affan, di antara orang-orang yang tidak mendapat redha Allah Subhanahu wa taala, kehidupan dia akan ada daripada satu sudut, min qibalid dunya an yataghayyara biha wa tashghiluhu 'anil akhirah. Orang yang tidak ada niat hidup dekat dunia ini kerana Allah, kata Khalifah Uthman ibn Affan, akan ada satu kesan dalam kehidupannya, min qibalid dunya an yataghayyara biha. Kehidupan dia ni akan disibukkan dengan dunia. Ini orang yang tidak ada niat kerana Allah. Kehidupan dia ini Allah Ta'ala akan sibukkan dengan dunia. Wa tushghiluhu 'anil akhirah. Maknanya tuan-tuan dan puan-puan, orang ni Allah Ta'ala tidak sibukkan dengan akhirat. Orang ni tidak akan disibukkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan akhirat. Ini yang kita takut. Kerana kehidupan dunia ni, bila mana Allah Ta'ala sibukkan kita dengan dunia, sampaikan tahap Allah Ta'ala tidak sibukkan kita dengan akhirat, pada waktu itu cek balik niat nawaitu kita dekat dunia ni, tuan-tuan dan puan-puan. Sedangkan Nabi SAW sebut dalam hadis, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Siapa yang hijrahnya dekat dunia ini mencari Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Hijrahnya akan dapat Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Akan tetapi pada hadis yang sama, kata Rasulullah, faman kanat hijratuhu ila dunya, dan siapa yang hijrahnya dekat dunia ini mencari dunia, awim ra'atin yankihuha, ataupun perempuan untuk dinikahinya, fahijratuhu ma hajara ilaih, maka hijrahnya akan dapat apa yang diniatkannya. Nabi SAW tahu kehidupan manusia ni 2 perkara je dia cari, tuan-tuan sekalian. Yang pertama, dia akan cari kekayaan dunia. Yang kedua, kalau lelaki ni tuan-tuan dan puan-puan, dia akan cari wanita. Dia akan cari perempuan untuk melepaskan hawa nafsunya. Sebab itu dalam hadis tersebut Nabi SAW beritahu kita siap-siap. Siapa yang hijrahnya cari dunia ataupun cari perempuan untuk dia dinikahinya, maka 2 hijrah ni tuan-tuan dan puan-puan akan Allah Ta'ala beri dalam kehidupan mereka. Ini yang kita risau. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, itu yang pertama. Kalau ada dalam kehidupan kita ni kuat berangan, suka mengelamun, itu salah satu bentuk hukuman, kata Imam Hasan Al-Basri, orang yang ada cinta kepada dunia. Yang kedua, wa hirsun ghalibun laisa lahu qana'atun. Yang kedua, kata beliau,
akan timbul sifat rakus yang menguasai dirinya dan tidak pernah merasa puas akan kenikmatan yang telah Allah Ta'ala berikan kepadanya. Yang kedua, tuan-tuan dan puan-puan, orang tersebut ada sifat rakus, ada sifat tamak, yang mana pada waktu itu dia tidak pernah merasa puas akan nikmat yang telah Allah Ta'ala kurniakan kepada dia. Kereta dah ada dah ni tuan-tuan dan puan-puan, tapi fikir lagi nak tambah kereta tuan-tuan sekalian. Sedangkan keperluan hajat pada waktu itu tidak memerlukan. Sedangkan duit pada waktu itu, harta pada waktu itu dia boleh gunakan ke jalan Allah. Tapi dia masih memilihkan untuk memuaskan hawa nafsu semata-mata. Ini di antara orang yang ada penyakit terlalu cinta kepada dunia, dan inilah hukuman bagi mereka. Walaupun pada zahirnya tuan-tuan dan puan-puan, kita tak nampak Allah Ta'ala beri kepada dia contoh tuan-tuan dan puan-puan. Allah Ta'ala timpakan penyakit contoh. Tak ada, sihat walafiat. Tidak pernah tuan-tuan dan puan-puan kita nampak orang ni namanya tercemar, sedangkan dia ada sifat cinta kepada dunia. Allah Ta'ala peliharakan namanya. Tapi dia ada satu hukuman yang dia tidak sedar tuan-tuan dan puan-puan, yang mana Allah Ta'ala beri dalam hatinya, dia rasa sendiri adalah satu sifat tamak dan rakus kepada dunia. Tidak merasa qanaatun. Qanaah ni tuan-tuan dan puan-puan dalam bahasa Melayu maknanya puas, cukup. Tidak ada sifat rasa cukup dengan kenikmatan yang telah Allah Ta'ala kurniakan kepada dia. Ini kena berjaga-jaga tuan-tuan dan puan-puan. Jadi jalannya macam mana? Jalan untuk menyelesaikan masalah yang kedua ni, hukuman yang Allah Ta'ala beri yang kedua ni tuan-tuan dan puan-puan, ambillah satu hadis, peganglah satu hadis Nabi SAW. Nabi meriwayatkan dalam satu hadis tuan-tuan dan puan-puan, kata Rasulullah SAW, unzuru ila man huwa asfala minkum. Nak keluar daripada golongan yang kedua ni, tengoklah orang yang berada di bawah kamu. Tengoklah orang yang lagi susah daripada kamu, kata Rasulullah SAW. Unzuru ila man huwa asfala minkum wa la tanzuru ila man huwa fawqakum. Jangan tengok orang yang lagi atas daripada kamu. Kenapa Nabi SAW beritahu kepada kita hadis tersebut? Kerana Nabi SAW beritahu pada ayat hadis yang seterusnya, fahuwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Inilah jalan supaya kamu tidak meremehkan nikmat yang telah Allah Ta'ala beri kepada kamu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita rasa kita tidak puas dengan kereta yang kita ada, kita pandanglah orang yang tidak mempunyai kereta. Kalau kita merasakan kita tidak puas dengan motor yang Allah Ta'ala beri kepada kita, pandanglah orang yang tidak ada kendaraan sampai tahap berjalan kaki untuk pergi ke mana-mana. Kalau kita tidak puas lagi dengan rumah yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, tengoklah kehidupan gelandangan di luar sana yang tidak ada apa-apa tempat berteduh bila mana untuk menyelamatkan diri dan keluarga mereka. Jadi pada waktu itu akan timbul satu perasaan tidak meremehkan nikmat yang telah Allah Ta'ala kurniakan kepada kita. Kalau pada hari ini kita mempertikaikan, kenapa aku makan nasi dengan lauk telur saja tuan-tuan dan puan-puan, tengoklah orang pelarian di luar sana tuan-tuan dan puan-puan. Sampaikan makanan pun tidak cukup. Kenangkanlah salah satu peristiwa Nabi SAW yang mana Nabi ini mengutamakan makanan kepada kaum keluarganya, mengutamakan makanan kepada para sahabat baginda, sampaikan tahap 3 hari Nabi berpuasa mengutamakan makanan kepada orang yang susah. Kita pada hari ini tuan-tuan dan puan-puan kadang-kadang mengeluh dengan makanan yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Jadi itu salah satu bentuk hukuman tanpa kita sedar Allah Ta'ala berikan, sebab ada perasaan sifat rindu ataupun cinta kepada dunia. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah. Dan yang ketiga, ini yang paling kita takut. Hukuman yang ketiga bagi orang yang terlalu cinta kepada dunia, ini yang paling kita takut muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah. Kata beliau, Imam Hasan Al-Basri menyebut dalam pesanan nasihat ini, wa ukhiza minhu halawatul ibadah. Allah Ta'ala cabutkan daripada dirinya kemanisan beribadah.
Allah Ta'ala cabutkan daripada hatinya seronoknya beribadah kepada Allah. Ini yang paling kita takut tuan-tuan dan puan-puan. Bila mana kehidupan kita Allah Ta'ala beri rasa tak suka betul aku mengaji Quran. Contoh, mengantuknya aku duduk dalam majlis ilmu. Contoh, beratnya tangan untuk bersedekah ke jalan Allah. Contoh tuan-tuan sekalian, nak bangun pukul 4-5 pagi tuan-tuan dan puan-puan, nak bangun tahajud rasa malas. Nak berpuasa dalam bulan Ramadan tak lama dah ni. Orang yang beriman menanti-nanti Ramadan, tapi kalau orang tuan-tuan dan puan-puan ada perasaan cinta kepada dunia, kalau boleh tolonglah postpone Ramadan ni. Contoh tuan-tuan sekalian nak. Kalau boleh aku tak nak Ramadan. Kenapa? Tak larat, tak makan ustaz. Kalau boleh saya nak makan hari-hari. Contoh tuan-tuan sekalian. Kenikmatan ibadah tersebut Allah Ta'ala tarik. Rasa seronok beriktikaf di masjid. Alah, kalau aku rasa nak keluar awal daripada masjid, kalau boleh keluarlah awal. Ini SOP Jumaat tuan-tuan dan puan-puan. Alhamdulillah. Di antara SOP Jumaat, mari datang awal masjid. Siapa datang lewat, tak boleh solat Jumaat. Kadang-kadang tuan-tuan dan puan-puan, alah datang awal, tak tahu nak buat apa tuan-tuan dan sekalian. Sedangkan orang yang tidak ada, Allah Ta'ala tak beri hukuman kepada mereka terlalu cintakan kepada dunia. Nak dapat tuan-tuan dan puan-puan habiskan masa di antara Jumaat tuan-tuan dan puan-puan, macam-macam dia boleh buat. Terlintas hati orang hari ni nak baca surah Al-Kahfi. Baca tuan-tuan dan puan-puan, tiba-tiba tahu-tahu tak lama waktu azan. Jumaat ni aku nak perbanyakkan solawat. Contoh, ada sahaja lintasan daripada akal dan fikiran seolah-olah Allah Ta'ala izinkan beribadah kepada Allah. Tapi orang yang ada penyakit cinta kepada dunia akan timbul dalam satu perasaan hati dan dirinya, apa aku nak buat dalam masjid? Dia tak tahu tuan-tuan sekalian. Apa yang aku nak buat dengan masjid? Nak tunggu waktu zuhur masuk lambat lagi. Apa tidur? Ada yang memilih tidur, ada yang memilih layan YouTube, ada yang memilih melihat benda-benda yang tidak elok walaupun di dalam masjid. Ada yang memilih tuan-tuan dan puan-puan mencari aib-aib manusia walaupun di dalam masjid. Ini yang kita tak nak. Seolah-olah Allah Ta'ala tarik kemanisan untuk beribadah kepada Allah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kalau ada sifat seperti itu, malah nak beribadah, malah nak melakukan kebaikan, cepat-cepatlah bertaubat kepada Allah. Takut ada penyakit terlalu cinta kepada dunia dalam diri kita. Itu 3 yang hukuman yang Allah Ta'ala berikan kepada orang yang terlalu cinta kepada dunia. Di dunia Allah Ta'ala beri dah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, poin yang ketiga ini hukuman berbentuk di dunia. Kita pergi kepada hukuman, 3 hukuman yang Allah Ta'ala timpakan pada hari kiamat. Pada hari pembalasan, pemarasan amal jariah kita nanti tuan-tuan dan puan. Wa amma thalathu allati hiya fil akhirah. Adapun 3 hukuman yang Allah Ta'ala timpakan pada hari kiamat. Yang pertama, fahaulun yaumal qiyamah. Yang pertama, ketakutan luar biasa pada hari kiamat. Orang yang terlalu cinta kepada dunia, seumpama kalau kita tengok kehidupan dia ni, ustaz, dia ni macam tak takut dengan Allah. Tak apa tuan-tuan dan puan-puan, hukuman tersebut Allah Ta'ala beri rasa takut kepada Allah pada hari kiamat nanti. Kadang-kadang kita pelik tuan-tuan dan puan-puan, jiran kita contohnya tuan-tuan sekalian, orang yang melakukan maksiat, orang yang tidak pergi solat. Saya duduk sebelah rumah dia, contoh tuan-tuan sekalian, saya tak pernah nampak dia pergi solat Jumaat ustaz. Contohlah tuan-tuan sekalian. Tak takut ke dia dengan Allah? Takut kepada Allah Ta'ala itu Allah Ta'ala akan beri pada hari kiamat. Kerana dia terlalu cinta kepada dunia. Jangan sebut takut kepada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala beritahu dalam surah Al-Qiyamah. Surah Al-Qiyamah. Allah Ta'ala sebut, kalla idza balagatit taraqi wa qila man raq, kata Allah Subhanahu wa taala, dan apabila nyawa itu berada di kerongkong kamu. Kalau kita tengok pada orang yang Allah Taala timpakan sakaratul maut, nyawa itu pada kerongkong kamu pada waktu itu tuan-tuan dan puan-puan, ramai di antara hamba tak Allah Subhanahu wa taala pada hakikatnya menjerit takut kepada Allah Subhanahu wa taala.
Wa qila man raq. Sakitnya pada waktu itu tuan-tuan dan puan-puan hanya orang yang merasai kematian sahaja yang merasai. Kalau kita tanya orang pada waktu ni, apa kesakitan yang paling sakit? Isteri kita jawab, sakitnya ustaz, sakitnya orang zaman sekarang sakit. Kalau ustaz nak tahu sakitnya, ustaz cubalah lahirkan anak. Yang perempuan cakap. Sakit yang dialami pada waktu ni, pada waktu sekarang, kalau orang perempuan dia cakap apa? Ustaz cuba lahirkan anak. Tahulah rasa sakit. Tapi sakitnya mati tuan-tuan dan puan-puan lebih daripada melahirkan anak. Lebihnya daripada lahirkan anak. Nabi SAW beritahu kepada sahabat, kalau boleh sakaratul maut umat Nabi Muhammad ni, Nabi SAW nak tanggung. Sebab sakitnya sakaratul maut. Pada waktu itu Allah Subhanahu wa taala sebut tuan-tuan dan puan-puan, kalla idza balagatit taraqiya wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq. Pada waktu itu dia dah tahu dah, hari ini hari pemisahan aku dengan dunia. Hari ini adalah hari terakhir aku dengan dunia. Hari ini adalah hari terakhir apa yang aku buat, aku tinggalkan dekat dunia. Dia orang tahu tuan-tuan dan puan-puan. Pada waktu itulah kita tuan-tuan dan puan-puan kena ada satu sifat menyesal dalam diri. Kita pada waktu ini masih belum lagi bertemu dengan situasi tersebut. Tapi yakinlah satu hari nanti kita akan bertemu dengan situasi tersebut. Dan ingat tuan-tuan dan puan-puan, pada waktu itu Allah Subhanahu wa taala akan timpakan kepada kita mengikut apa yang kita buat. Kalau kita buat kebaikan, insya-Allah Allah Ta'ala akan matikan kita dalam keadaan yang baik. Kalau kita buat keburukan, kalau kita terlalu cinta kepada dunia, maka pada waktu itu Allah Ta'ala akan timpakan kita dengan kesusahan. Wal'iyadhu billah. Yang kedua, wal hisadus syadid. Ini hukuman pada hari kiamat. Kata Imam Hasan Al-Basri, orang yang terlalu cinta kepada dunia, wal hisabus syadid. Ini semua orang tahu. Kalau kamu buat jahat dekat dunia, pada waktu hari kiamat nanti, pada hari akhirat nanti, timbangan kamu akan jadi berat daripada amal-amalan yang buruk. Wal hisabus syadid. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita baca dalam surah Al-Kahfi, Allah Ta'ala ada menyebut tuan-tuan dan puan-puan satu ayat yang mana pada waktu itu golongan manusia ini terkejut melihat buku catatan amal mereka. Kerana apa tuan-tuan dan puan-puan? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Pada waktu itu disebut, ya Allah, ini buku catatan apa? Daripada sekecil-kecil perkara sehingga sebesar-besar perkara, semua yang aku buat ada dalam buku ni. Kita ingat tuan-tuan dan puan-puan, sekecil perkara Allah Ta'ala tak hitung. Tapi pada waktu itu dalam surah Al-Kahfi Allah Ta'ala sebut, la yughadiru saghiratan. Walaupun daripada sekecil perkara Allah Ta'ala tulis dalam buku catatan amalan kita. Bahayanya kita melakukan keburukan. Apatah lagi ada sifat cinta kepada dunia. Ini yang paling kita takut. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, setiap waktu kena perbaiki niat, kena hari-hari tutup amalan kita dengan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir, insya-Allah pada malam ni, kata Imam Hasan Al-Basri, hukuman yang terakhir pada hari kiamat Allah Taala akan beri kepada pencinta dunia, namanya wal hasratut tawilatu. Iaitu yang ketiga, penyesalan yang berpanjangan. Orang yang terlalu cinta kepada dunia, kalau kita tengok dia tak menyesal kat dunia, tapi yakinlah satu hari nanti dia akan menyesal. Bila ustaz? Dia akan menyesal pada hari kiamat, kata Imam Hasan Al-Basri. Kalau kita melihat pada waktu ini, kita beri nasihat kepada jiran kita, kita beri nasihat kepada adik kita yang terlalu cinta kepada dunia, kita beri petunjuk kepada sahabat kita, jangan ikut jalan ni, mari datang ke masjid. Contoh tuan-tuan sekalian, dia indahkan, dia abaikan. Seumpama dia ni tidak menyesal dengan perbuatan dia, ingatlah satu hari nanti golongan tersebut akan menyesal juga. Menyesalnya di mana? Menyesalnya pada hari kiamat nanti. Sebab itu kalau kita baca dalam Quran,
Allah Ta'ala akan beritahu balasan-balasan pada hari akhirat yang Allah Ta'ala timpakan kepada golongan-golongan yang ingkar. Jadi setakat itu saja daripada Ustaz pada malam ni. Mudah-mudahan menjadi kebaikan buat kita bersama. Mudah-mudahan kita hindarkan diri kita daripada penyakit yang terlalu cintakan kepada dunia. Sama-samalah kita pohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala agar setiap amalan kita ini Allah Ta'ala berikan keberkatan dunia dan akhirat insya-Allah. Kita tangguh majlis kita pada malam ini dengan tasbih kafarah dan suratul As. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah.